gastric get anxiety. Ada soalan daripada family MBB kita yang mengatakan dia tak boleh minum susu. Bila dia minum susu, dia nak jadi cirit, dia nak jadi acid reflux dan dia nak jadi bloated dan pening. Dia risau disebabkan tak boleh minum susu ni, macam mana dia nak memastikan tulang dia kuat sebab tak dapat kalsium. Okey, baik. Kalau kita minum susu, lepas tu jadi semua simptom tu bermaksud kita adalah lactose intolerance kita tak boleh nak hadam laktos akibat kekurangan enzim laktase yang mana ini adalah perkara biasa bagi orang Asia Tenggara iaitu Malaysia, Kamboja, Indonesia, Singapura dan seakatan dengannya ni rata-rata memang lactose deficient. Kita tak boleh nak hadam laktus Ini secara genetik yang telah dibuktikan oleh kajian daripada Universiti Malaya. Lactose deficiency and lactose intolerance in a multiracial Asian population in Malaysia. Keturunan kita memang tak minum susu. Berbeza dengan orang Eropah. Daripada datuk nenek moyang tau, dah memang biasa minum susu. Yang mana kalau kita berterusan minum susu, kita punya jin akan express dan cuba adapt. Selalunya dia akan timbul pelbagai simptom lain yang muka bukan lah. Orang Sasi Sasia ni, makanan tradisional nasi lauk tengah hari dah lebih daripada mencukupi untuk sumber kalsium harian. Jadi, mengapa ada orang-orang muda ni jadi masalah reput tulang. Jawapan yang mudah saja. Akibat kekurangan vitamin D, vitamin K dan mineral magnesium akibat masalah histamine intolerance yang berpunca daripada masalah leaky gut. Saya jelaskan dengan lebih terperinci. Untuk vitamin D, K dan magnesium ni dia banyak tugas. Tapi dalam konteks kali ini mengenai tulang, saya simpulkan sebaik mungkin. Vitamin D tugas dia meningkatkan penyerapan kalsium, vitamin K membantu mengikat kalsium tersebut pada matriks tulang. Magnesium pula dalam konteks ni membantu penyerapan vitamin D untuk memastikan kebolehan menyerap kalsium untuk digunakan pada tulang berlaku secara optimum. Histamine intolerance yang berpunca pada masalah leaky gut akan mengakibatkan tiga benda ni. Kita kena ingat betul-betul. Satu, mengganggu fungsi buah pinggang dan hati untuk convert vitamin D tak aktif kepada vitamin D aktif. Nombor dua, akan mengakibatkan disbiosis iaitu ketidakseimbangan bakteria pada usus kecil menyebabkan gangguan penyerapan vitamin D. K dan magnesium itu sendiri dan yang ketiga fungsi hati itu sendiri akan terganggu akibat sistem imun bertugas secara kronik iaitu 24 jam dia kerja overtime yang ini akan mengakibatkan masalah pada hati Kita akan menghadapi gangguan untuk nak convert Vitamin D tak aktif kepada vitamin D aktif Yang mana ini akan mengakibatkan kita berlakunya masalah Kekurangan vitamin D secara kronik Kita tak sedar apa benda ni berlaku Akan ada soalan Bukankah vitamin D ni kita dapat daripada sinaran cahaya matahari Kita jemur sajalah Selesailah masalah vitamin D Oh dia tak semudah macam tu Tak semudah macam tu kalau kita berlaku masalah histamine intolerance akibat masalah leaky gut ni, sistem imun kita yang aktif tu akan menyebabkan keradangan pada kita punya hati dan kita punya buah pinggang. Yang mana dua organ ni bertanggungjawab untuk convert vitamin D tak aktif kepada vitamin D aktif. Kita akan tetap berlaku masalah kekurangan vitamin D walaupun kita jemur sampai masak. So macam mana kita nak tahu kita ni sebenarnya kurang vitamin D? mudah sangat kita boleh buat ujian paras vitamin D di klinik, di hospital ataupun MEB Diet Center. Kalau vitamin D kurang, automatik kita akan berlaku kekurangan vitamin K dan juga magnesium. Kita boleh double confirm dengan ketidakstabilan hormon terutama hormon thyroid iaitu parathyroid kita ni, PTH, dia akan tinggi. Bila kita dah buat test untuk vitamin D, kita tahu vitamin D level kita rendah. Kita risau dengan kita punya tulang sebab dia kurang dapat kalsium. Kita tahu dah benda ni sebab kita baru belajar tadi. Boleh tak kita minum susu dalam keadaan macam ni? Terutama susu yang tinggi kalsium. Jangan. Sebab dia akan menyebabkan berlakunya masalah batu karang. Lebihan kalsium yang tidak diserap akan dibuang melalui buah pinggang kepada kita punya air kencing. Yang mana dia akan combine dengan oksalat yang akan membentuk kalsium oksalat membentuk masalah batu karang pula. Letih kita melayan. Satu kurang kalsium pada kita punya tulang. Satu jadi masalah batu karang pula. Jadi tak payah pun minum susu. So apa yang perlu kita buat? Amal saja 5 Plus untuk mengurangkan masalah likigat dan kita praktis MBB untuk mengurangkan histamine intolerance yang mana ini akan buat tapak untuk menyerap vitamin D, K dan juga magnesium yang mana terkandung pada stage 2 kita iaitu amalkan Happy D ni. Happy D dah lengkap dengan vitamin D, K dan juga magnesium yang mana saya telah rumus khas untuk orang ada masalah gastric gut dan anxiety ni piece ini sahaja dulu nah selamat beramal semua